target. Hit it. Tatuate. This is loading. Go, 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 go. Strike away. Hey, that's it. Down, down, down. Dah down, dah down. Craft aku dah down. Craft aku dah down. Ha, craft aku tadi down tu. Sini, sini. Marking waypoint. Ha, craft apa dah? Last one, last one, last one. Guys, 31.1, 31.1, 31.1, 31.1, 31.1. Tak boleh, dia kena connect, dia kena connect. Tak, dia kena connect. Dia kena connect. Dia kena connect. Tengok, cari, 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 cari. Atas, atas. Dah, dah, dah. Mantul. Tiba, last game memang terbaik. Apa kata kerja lah? Ingat kerja tapi bukan. Tak boleh aku di confused by nama yang tak atas tu. Eh, asal dah siap kat kilo aku. Buat balik.